Assalamualaikum dan selamat kembali ke N-Gear. Hari ni kita nak cerita tentang baik punya barang, iaitu wagon. Syasha kata ada ramai orang minta ni nak tengok wagon ni. Saya tanya dah, ada ramai orang tua ke tengok channel kita ni, Syasha? Kita kena cari orang muda-muda sikit tengok channel kita ni. Tak tahulah kok mungkin orang muda sekarang pun nak cari wagon kan. Sebab wagon ni dia benda yang orang kata, orang kulim kata versatile lah kan. Macam-macam benda boleh guna. Dia sebelum ada benda-benda macam crossover, ada semua SUV ni semua, kita dulu pakai wagon lah kalau nak bawa barang lebih sikit. Hari ni kita nak tunjuk wagon-wagon yang legend. Dia ada legend pasal dia tahan lasak, ada legend pasal dia cantik, dan ada juga yang legend pasal dia punya enjin. Mari kita tengok. Ini kita mulakan. Ini ialah wagon yang legend sebab dia memang tahan lasak, dan ramai orang suka beli wagon ni sebab dia punya reka bentuk dia tu memang lapang, mudah letak barang-barang besar. Nissan AD Resort ni masa dia mula-mula keluar, kira antara wagon yang paling popular lah kat Malaysia, dan sekarang pun masih lagi popular di kalangan pengguna keluarga lah, dan juga ramai orang guna untuk berniaga benda ni. Yang kereta ni tahun 1996 ni dia mau harga RM8,800. Kalau kita tengok dalam cabin, saya tengok dia punya steering tu nampak macam high mileage punya steering lah, tapi kereta ni saya suka nak recommend pasal dia main dengan rim original besi tu. Kalau kereta main dengan rim besi original tu, dia tak ada sorok apa-apa, tak ada bikin, tak ada apa, semua ori. Memang cantik lah. Yang kedua, kita tengok dia punya kerusi belakang lah. Kerusi belakang tu tak sagging teruk sangat. Kerusi pemandu tu ada nampak tanda-tanda sagging sikit tu pasal dia kereta high mileage kan. Body nampak cantik, dan tuan punya ni kata aircon sejuk. Engine dan gearbox cantik. Tuan pun kena try sendirilah. Kereta ni dekat Puchong, Selangor. So, rajin-rajin pergi tengok. Seterusnya, ini daripada Perancis. Wah, Citroen ni dia punya wagon, semua legend lah dia punya wagon. Yang ni kira wagon kecil yang dia buat, yang terakhir lah, iaitu Citroen ZX. ZX ni tahun pertengahan tahun 1990-an tu ialah bila mana Citroen dia tak gunakan dah benda-benda macam air suspension ni semua, pasal dia nak bagi kereta dia tu kurang mengerikan lah. Jadi kereta ni antara kereta awal yang gunakan steel spring, spring besi, dan 1.8 wagon ni memang dulu memang popular. Yang ini demo harga RM7,000 ni kira boleh lah. Cuma hampa faham lah kan, kalau hampa nak beli yang ni, kalau ada mekanik hak pandai buat, boleh beli. So, kita tengok kereta ni dalam dia punya kereta pun, kereta nampak seat semua tak sagging lah. The steering pun nampak macam tak begitu high mileage lah. Kereta ni berumur juga lah. Kereta tu 1997, dah 24 tahun. Tapi nampak macam okey lah, rim semua original. Bumper pun saya tengok depan belakang ni tak herot lah. Yang ni kalau selalunya, pasal body panel ni susah sikit nak cari lah. Body parts ni kereta ni tak banyak lah di Malaysia. Payah sikit nak cari. Kalau kita tengok bumper semua lurus cantik elok macam ni, memang betul tak ada accident lah. Memang ni berjaga lah duduk kat rumah ni. Boleh beli. Alright, yang ini V70. Volvo dengan wagon tak boleh berpisah. Mereka buat semua wagon kotak. Jadi bila Volvo punya wagon kotak, memang dalam praktikal. Hak ni tahun 1998 ni, zaman ni dia punya kereta dah modern, dah cantik lah kereta. Dia punya tak ada rupa kotak buruk yang macam dulu-dulu punya. Tapi yang ni harga mahal sikit lah, RM18,000. Nak kata mahal tu, mahal daripada banding yang tadi lah. Tapi kereta ni baru 200 lebih. So untuk kereta umur 23 tahun, kira okey lah. Tengok dalam pun nampak berjaga jugalah kereta ni. Kereta ni condition dia, ikut owner dia kata ada 3 tahun service record. Sound system Nakamichi dengan subwoofer, dashcam install, so ada dashcam. Subaru Forester ni dia unik sebagai wagon sebab dia tak ada pesaing dah dari segi enjin. Ni the only wagon yang kita boleh ingat yang pakai enjin flat 4, dan flat 4 Subaru ni dia punya bunyi dia tu steam dia lain macam lah kan. Nice. Last kali kita dapat enjin flat 4 yang sedap macam ni, Alpha 33 kot kan. Lepas tu dah tak ada dah, yang ni lah tinggal flat 4. Bunyi memang bunyi flat 4 kan, meremang bulu tengkok punya. Ni 2.0, dia nak RM39,999. Tak murah, tapi kalau yang mau dengan Forester nanti, dia nanti tak boleh tengok malam lah. Dalam interior semua nampak macam agak original juga. Ada sikit-sikit bikin-bikin ke apa-apa, tak tahu. Tapi nampak macam original. Dia kata yang tukang dia pakai adjustable dampers. Rim bukan ori lagi dah, TE37, muffler STI, steering Momo ni tak tahu, dia kata mungkin bukan original lah, pasal dia letak tu steering Momo, dan cat baru. Biru ni biru Subaru lah, kereta dekat serendah. Seterusnya, ini kereta
klasik ni, Toyota KE70 ni 1.3 ni. Pada saya lah, Corolla KE70 ni memang ikonik. Ini Corolla pertama yang saya tengok nampak Toyota dah yakin dengan dia punya reka bentuk. Yang ni memang nampak cantik. Dia punya angle semua cantik dan dia nak harga pun RM5,800 tu bukan kata murah, kereta dah macam nak reban lah ni kan, Toyota 1995 ni. Tapi disebabkan status dia lah, status dia sebagai kereta klasik, saya rasa RM5,800 halai sangat nak belanja, mungkin lagi RM10,000 kan nak bagi tip top. Lepas tu dah boleh simpan lah. Ini memang boleh simpan bawah lubung lah. Ini simpan bawah lubung. Yang ini ni bukan saya tak suka. Tapi kereta yang dalam iklan ni saya tak suka. Pasal banyak sangat Photoshop. Saya tak tahu pasal apa api gatai Photoshop merata. Tak tahulah Photoshop kata, tapi nampak macam Photoshop ke tidak pun dia punya cat pelik. Nampak flat. Semua nampak macam flat lah. Besar kat belakang tu dia ada body panel tu ada lekuk-lekuk. Sama ada dia letak wrap ke apakah. Tapi nampak pelik kat belakang ni. Dan bila kereta tu nampak pelik dan saya risau lah. Dalam range Mercedes, yang ni nombor 2 lah. Nombor 1 yang W123 lah. Yang ni W124 ni memang rare juga. Dia punya reka bentuk tu ialah reka bentuk Mercedes-Benz yang kira modern yang pertama. Dan dia punya pemanduan dia dalam kabin semua tip-top lah. Kereta ni kalau betul-betul cantik, RM55,000 tu harga yang halai. Tapi hak ni saya tak berani nak recommend disebabkan gambang tu nampak macam dodgy lah. Lepas tu steering pula berbalut. Saya kalau steering berbalut ni saya ada sikit risau lah. Nampak macam kereta high mileage steering dah pecah-pecah kan. Ha, saya tak berani nak recommend. Tapi kalau hampa cari, satu, hak ni kalau ori betul-betul 35,000 to 50,000 tu biasa orang minta. Ha, tapi kena cari hak ori betul-betul punya. Ha, baru dia sedap. Okay, paling legend. Ha, tu dia. Kalau hampa bukan peminat SUV macam saya, saya bukan peminat SUV. Alternatif dia ialah wagon lah. Jadi kalau nak cari, boleh cari wagon-wagon ni. Okay, apapun kalau hampa suka video ni, tolong bagi lagi cadangan apa lagi video hampa nak tengok kan. Lepas tu tekan butang like kan, kongsi dengan kawan-kawan. Dan kalau boleh, tolong dapatkan 200,000 subscriber. Syasha nak belanja. Saya nak belanja apa lah? Nak belanja, tak tahulah apa yang nak belanja. Dia tu merapu je selalu. Okay. Dan juga tekan butang loceng supaya bila kita buat naik video baru, nanti dia ding-ding-ding kat hampa. Kita jumpa lagi.